Next. So, Okay, so boleh add participant lah. alright. Okay. Lagi seminit kita add participant Cikgu Ain start pukul 2.33 macam tu. Boleh? Okay, boleh. Okay, dah 2.30. All the best Cikgu Ain, all the best Cikgu Syul. Saya akan monitor dari belakang Kalau apa-apa boleh message ke. Alright. Okay, start present. Cikgu Ain, dia punya mic. Okay, mic baru on. Okay. Alright, all the best semua. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Kita masih lagi menunggulah kan sambil-sambil ada lagi yang masih sedang masuk Zoom ataupun melalui YouTube Live kita pada hari ini. Okay, mungkin saya dalam masa seminit dua lagi kita akan start lah untuk sesi bengkel kita pada petang ni. Okay,
Okey, sementara kita menunggu yang baru masuk, selamat datang. Boleh perkenalkan diri di ruangan chat. Jadi kita boleh kenal-kenalkan siapa yang sama-sama dengan kita pada petang ni untuk taklimat sesi pertama brainstorm your iOS apps idea yang sangat menarik. Boleh kita sama-sama kenalkan mana-mana cikgu ataupun pelajar murid pada petang ni yang join. Boleh saya baca kat sini. Ada daripada Sekolah Kebangsaan Bandar Tun Hussein On Cerais. Ada juga wakil daripada Sekolah Kebangsaan Nuri dari Kuala Pilah. Cikgu Atikah daripada SK Sanglang Perlis. Selamat datang kepada wakil daripada Sekolah Kebangsaan Kuala Buk Baram, Sarawak. Dan ada juga wakil daripada SK Sungai Ular Kedah. Okey, jadi kita akan memulakanlah bengkel kita pada petang ni. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Saya harap semua dalam keadaan yang sihat dan bersemangatlah untuk kita berbengkel pada hari ini. Okey, bengkel pada hari ini bersempena dengan pertandingan iOS App Ideation and Prototyping using iPad di mana terbuka kepada semua murid Sekolah Rendah Kementerian Pendidikan Malaysia. Dan semalam telah berlangsung taklimat iaitu pada pukul 2.30 petang bersama Puan Asma kan. Jadi hari ini kita akan mulakan sesi bengkel bagi sesi yang pertama. Okey. Dalam bengkel pada kali ini sebenarnya ada 4 sesi. Sesi yang pertama ialah brainstorm your iOS app idea di mana kita akan menggunakan aplikasi Freeform untuk merancanglah kan kita punya apps idea. Okey, untuk sesi yang kedua adalah plan your iOS app features dan sesi yang ketiga ialah tentang prototyping your iOS idea dan akhir sekali adalah pitch your prototype like a pro. Okay. So untuk sesi kita pada dia ada sedikit teaser ya.
Okey, yang tadi ada merupakan teaser untuk pertandingan iOS Apps Edition and Prototyping Using iPad. Okey, pada hari ini kita akan mulakan bengkel sesi yang pertama bersama Apple Professional Learning Specialist kita iaitu Syukri Sulaiman dan seterusnya esok kita ada Plan Your iOS App Features bersama dengan saya sendiri iaitu Cikgu Nurul Ain. Dan seterusnya untuk sesi yang ketiga, kita ada plan prototyping your iOS idea iaitu pada hari Khamis bersama dengan Apple Professional Learning Specialist Muhammad Nazrul Haizam bin Marzuki Radin Mahmud. Dan pada sesi yang terakhir, sesi yang keempat, Pitch Your Prototype Like a Pro bersama dengan Dr. Ili Farhana binti Mat Mahtar dan juga merupakan Apple Professional Learning Specialist. Okey. Alright, di sini saya nak terangkan sikitlah kita ada webinar ethics dan guideline lah untuk memastikan kelancaran bengkel kita pada hari ini. Okey, yang pertama dimaklumkan kepada semua sesi pada hari ini adalah dirakamkan. Dan pastikan mikrofon anda berada dalam mood senyap ataupun muted sepanjang sesi ini berlangsung supaya tidak terganggu. Dan tidak menggunakan button screen share lah untuk mengganggu presentation sekejap lagi kan. Okey, dan juga link kehadiran akan diberikan pada akhir bengkel pada hari ini. Okey, tentang workshop material dan juga resources. Okey, bahan-bahan yang akan kita gunakan pada bengkel ada di dalam Padlet kita kumpulkan di sana. Jadi boleh sama ada screenshot ataupun terus scan QR code yang tertera pada paparan anda. Jadi dia akan bawa lah kepada Padlet kita untuk anda akses. Saya beri macam lebih kurang seminit dua untuk para peserta akses kepada kita punya Padlet lah untuk memudahkan dan boleh merujuk bahan-bahan yang diperlukan sepanjang bengkel berlangsung. Okey, kalau telah selesai boleh tak saya tengok ada tak komen thumbs up pada ruangan chat? So saya tahulah kita dah bersedia untuk move to next. Ataupun boleh berikan reaction, thumbs up. Alright, ada yang sudah. Okey, seterusnya dikongsikan bersama juga Telegram workshop iOS Prototyping Edition ni. Okey, so siapa yang belum join bolehlah join lah, boleh scan. Jadi anda akan join pada grup Telegram ni. Okey, mana-mana yang dah selesai boleh bagi thumbs up. Okey, nice. Alright. Okey, bagi yang tak dapat scan, ada link dikongsikan di ruangan chat Zoom oleh urus setia. So bolehlah kita tekan link dari situ kan, boleh masuk. Okey, untuk yang ada masalah dengan untuk scan. Okey, so now let's start. Okey, saya mempersilakan Syukri Sulaiman, Apple Professional Learning Specialist untuk memulakan sesi beliau dan juga perkongsian tentang brainstorm your idea. Okey, dipersilakan. Okey, terima kasih Cikgu Ain selaku moderator pada petang ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari. Very good afternoon to every students, teachers, parents. Tak kira lah berada di mana, sama ada di Zoom, YouTube ataupun YouTube lah kan, dua je. Okey. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Baik, sekali lagi terima kasih saya ucapkan kepada semua peserta-peserta yang hadir bersama-sama dengan kami Apple Professional Learning Specialist pada petang ini.
untuk kita bersama-sama hadir bagi memeriahkan pertandingan ataupun bengkel iOS App Ideation. Okey, so izinkan saya untuk sharekan slide saya terlebih dahulu. There we go. Okey. So seperti mana yang Cikgu Ain perkenalkan, nama saya Muhammad Syukri Sulaiman. So pelajar-pelajar boleh panggil saya Cikgu Syukri. Okey. So macam Cikgu Ain bagi tahu tadi, kalau seandainya pelajar-pelajar ada soalan, boleh je tulis kat ruangan chat Cikgu Syukri, saya nak tanya sekian-sekian, ataupun di YouTube pun boleh juga, tak ada masalah. Ataupun nanti dekat end of our workshop, ending dekat hujung sekali, kita akan buka Q&A. So kalau pelajar-pelajar nak unmute you punya mic pun boleh, tak ada masalah. Okay. So saya adalah Apple Professional Learning Specialist, dan untuk sesi yang pertama pada petang ini, iOS Apps Ideation and Prototyping using iPad. Okay, so ini adalah pertandingan yang khusus untuk pelajar-pelajar sekolah rendah. Kalau pelajar-pelajar dapat lihat dekat poster kan, terbuka kepada murid sekolah rendah Kementerian Pendidikan Malaysia. Okey. Tapi kita galakkan semua pelajar-pelajar, tak kisahlah sekolah rendah ke sekolah menengah ke, yang nak join. Boleh ajak abang-abang, kakak-kakak awak, adik-beradik awak yang lain nak join, nak dengar sekali tentang macam mana kita nak buat apps ideation ni, boleh, tak ada masalah. Tak kisahlah dia daripada sekolah Kementerian Pendidikan Malaysia ke, sekolah swasta ke, MRSM ke, tak kisah, tak ada masalah. Sebab untuk workshop ni, semua orang boleh join. Any students can join. Okay. Tapi untuk competition, khusus untuk sekolah rendah di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Baik, saya nak tunjukkan pada pelajar-pelajar semua contoh yang saya dah bangunkan berkaitan dengan idea apps ideation ni. Saya nak pelajar tengok contoh yang saya buat ni, kemudian cuba pelajar tekalah apa masalah yang saya sedang hadapi based on this video. Okey? Cuba teka. Tulis dekat ruangan chat. Nanti Cikgu Ain ataupun kita punya kawan-kawan di belakang tabir akan bantu saya untuk baca apa yang pelajar-pelajar kongsikan. Okey? So, kalau dah bersedia, boleh bagi saya thumbs up, reaction thumbs up sikit. Saya nak tengok betul ke pelajar dah bersedia ni. Terima kasih. Adik Dr. Nifah Aisyah. Oh, ni mungkin ibu dia ni. Okey. Kalau ada doktor masuk sekolah rendah, ibu dia lah kot. Okey. Alright, terima kasih Zahra Sofia Alia. Alright, terima kasih banyak. Okey. So now let's go to the There you go. Okey. So, seperti mana yang saya tanyakan sebelum saya play di video, cuba pelajar-pelajar gunakan ruangan chat untuk tulis agak-agak apa masalah yang saya selesaikan. Pada pandangan pelajar. Kalau ada cikgu-cikgu bersama pun boleh, tak ada masalah. Pada pandangan guru-guru, pada pandangan pelajar-pelajar, sama ada di YouTube ataupun di ruangan Zoom, apa masalah yang saya cuba selesaikan. Sebab kita untuk first ni, kita akan go to explore. Kan? Kita akan cuba merungkai. Kita cuba untuk go deeper untuk satu-satu perkara tu. So sekarang ni kita tengah brainstorm. Bila nak explore ni, kita kena brainstorm. Okey. Saya dah dapat jawapan pertama daripada, kalau di ruangan Zoom ni, Nurul Khairuni. Masalah sistem tempahan manual untuk alatan sukan. Terima kasih pada yang respon. Zahra Sofia. Selesaikan murid nak pinjam alatan sukan di store. Kan?
Agak-agak apalah masalah dengan sistem manual ni? Pinjam alat sukan. Terima kasih Aisyah, Zarif. And then Nazirah, Nazir. Buku pinjaman selalu hilang. Nazirah, awak telah bagi satu jawapan yang betul dan tepat. Nanti saya tunjukkan jawab saya kenapa saya buat benda ni. Okay. Terima kasih Nazirah. Very good. Cikgu tak ada tapi murid nak PJ boleh menggunakan apps ini. Terima kasih. Alamak, tapi ni nama dia iPad 2 lah pula. Terima kasih kepada yang respon. Okey, betul kan? Kadang-kadang kita nanti saya tunjukkan jawapan saya apa yang saya dah buat dalam part explore. Okey? Dan inilah fokus untuk kita pada petang ini. Okey, kita nak brainstorm sama-sama untuk kita explore satu-satu perkara untuk kita selesaikan bersama-sama. Okey, dan dalam sama kita nak plan macam mana. Tapi dalam benda part tu semua adalah proses-proses yang kita nak buat. Okey? Dan untuk pengetahuan pelajar-pelajar yang ada bersama pada petang ini, saya buat semua FF ni, idea-idea ni semua kan. Ni saya guna ni je. Okey. Saya gunakan Keynote. Okey. Jawab soalan ni. How does the app change your life? Our life. Pada pelajar-pelajar, tolong saya jawab soalan ni. Macam mana agaknya apps ni boleh, aplikasi boleh merubah ataupun membantu kehidupan kita, rutin harian kita. Kan? Kalau kita sibuk, kenapa nak kena buat apps? Dan banyak je, kita boleh je selesaikan tanpa apps pun. Tapi dengan adanya aplikasi, dia mengubah. Dan macam mana dia boleh mengubah? Agak-agak siapa boleh jawab? Boleh gunakan ruangan chat untuk tulis jawapan. Senangkan hidup pengguna, betul? Kan? Dengan adanya apps, kita ambil contoh GrabFood. Kan? Apps Grab tu kan? GrabFood pula. Apps Grab tu, dia memudahkan kita kan. Kadang-kadang kita tak perlu pergi ke kedai A untuk beli makanan. Kita order, duduk kat rumah, 20 minit, makanan pun sampai. Okey. Proses pinjaman barang lebih sistematik. Barang sukan boleh dikawal selia dengan lebih rapi. Terima kasih. Okey, terima kasih. Ayu Mastura. Betul. Kan? Dengan adanya apps, dia boleh lebih sistematik. Bukanlah kita kata manual tu tak sistematik, tapi untuk kita simpan the whole document tu kan, kalau bayangkanlah kalau buku nak simpan buku pinjaman, log pinjaman tu banyak-banyak kan dia jadi susah kan. Tapi dengan apps kita hanya simpan di cloud. Okey, kemudian memudahkan pengurusan harian. Terima kasih Haslina Wati, Nazirah Nazir, jimat masa, mudahkan urusan. Betul. Okey, ini antara reason lah macam mana apps tu dia boleh membantu kita. Dia boleh membantu kita. Memberi kesenangan kepada semua orang. Betul, SK Power Jaya. Jimat masa, thank you Sarata. Betul, sangat jimat masa dengan adanya apps. Macam saya bagi contoh tadi, Grab, kemudian apa lagi, Food Panda kan, ataupun Shopee kan. Klik, tap, barang sampai. Minggu depan sampai lagi kan. So nanti Shopee Mall pun satu hari nanti akan tutup agaknya lah. Okay, alright. Okay, so sini pula next. How it begins. Adakah apps ni mula tiba-tiba je dia muncul? Kan? Tiba-tiba je saya nak buat easy pinjam. Tiba-tiba je saya nak buat apps A. Tiba-tiba je saya nak buat apps B. Dia tak akan muncul secara tiba-tiba. Tapi dia akan muncul mungkin sebab for fun. Mustahil lah saya nak buat easy pinjam for fun kan? Mustahil lah Grab tu diwujudkan untuk suka-suka. Okay? So kita kena tengok. Kenapa kita nak buat apps ni? Adakah sebab ada peluang, opportunity? Mungkin sebab kita nampak ada satu gap yang kita nak tutup. So kita kena gunakan peluang tu, gap tu sebagai peluang untuk kita buat sesuatu idea yang menarik. Ataupun mungkin ada problem atau masalah-masalah yang timbul. Kan? Saya nak selesaikan masalah A. Saya nak selesaikan masalah B. Saya nak selesaikan masalah C. Tapi masalah ni dah ada dah jalan penyelesaian dia. Cuma saya nak buat penambahbaikan daripada masalah-masalah tu. Okay? So ini bagaimana dia muncul. Okay? So yang inilah yang kita nak buat hari ni. Kita nak explore sama-sama. Okay? Kita nak go deeper. Kalau boleh pelajar-pelajar, kalau dengan kawan-kawan, sebab tadi saya nampak ada group of member kan, dalam satu kamera ada beberapa orang. So kita bincang sama-sama. Kita ajak kawan-kawan kita bincang, apa benda yang kita nak selesaikan? Apa masalah yang kita hadapi dekat sekolah, dekat rumah, tak kisahlah kat mana-mana. Okey, kita akan list down kan, lepas tu kita akan pilih sama-sama. Okey? So untuk hari ini, saya nak ingatkan pelajar-pelajar, satu, objektif kita yang pertama adalah kita nak buat pada explore dan juga plan.
Okey, nanti saya akan tunjukkan pelajar-pelajar apa yang nak explore, apa yang nak di-plan. Yang kedua, objektif kita adalah untuk explore dan plan ni menggunakan freeform. Okey, so aplikasi yang kita nak guna pada petang ini adalah freeform. Baik, kalau pelajar-pelajar dah bersedia, kita akan pergi kepada next step. Bagi saya nombor 2 dekat ruangan chat. Okey, terima kasih Hana. Alright, Alia, Sofia. Okey. Thank you. Ada yang respon? Maksudnya anda bersama dengan saya lah. Sebab kita kena faham lah tengah hari ni kan. Satunya hari ni kita start 2:30 sampai pukul 4 tengah hari. So macam-macam lah kan dia punya cabaran dia. Okey. Sekejap ya. Okey, there we go. So hari ni kita akan explore macam mana saya nak tunjukkan apa yang kita nak explore dan apa yang kita nak buat. Okey. So yang ini saya gunakan aplikasi Freeform. Okey, so Freeform ni adalah native apps. Maksudnya kalau pelajar-pelajar beli iPad, pelajar-pelajar beli iPhone ataupun beli MacBook ataupun ada tiga-tiga device ni tadi, automatically pelajar-pelajar akan dapat apps ni. Dia bukan apps yang berbayar, dia adalah native apps from Apple. So kalau macam mana nak tengok apps dia, saya akan buka daripada awal. Ini saya dah buka siap-siap. So dekat sebelah atas kiri, from the top left corner, ada satu arrow pointing to your left. So saya tekan dekat situ, dan inilah paparan freeform. So kalau pelajar-pelajar tengok, saya guna freeform banyak. Okey, saya buat tentang nota gerakan nasionalism. Kemudian saya buat digital comic idea. Ini saya bincang dengan kawan-kawan. Macam mana nak buat comic. Idea apa kita nak buat comic. So saya gunakan freeform juga. Lepas tu saya buat prototype juga dekat sini. Nak buat smart table, nak join pertandingan inovasi. So saya bincang dengan kawan-kawan. Kita guna freeform. Kenapa saya guna freeform? Sebab dia very huge canvas. Okey, dia adalah very huge canvas yang sangat berguna lah. Okey, so now saya akan tunjuk balik F ideation. So untuk kita mula, pelajar-pelajar boleh tekan dekat atas sebelah kanan ni. Okey, yang ada gambar apa? Gambar pensel dan juga dalam square tu kan. Okey, tapi saya nak tunjukkan dulu yang saya punya. Okey, there we go. So saya buka. Okey. Macam mana yang saya beritahu awal tadi, kenapa saya suka dengan freeform ni, sebab kita boleh pinch in dan pinch out dia. So ini paparan saya punya ni lah. Paparan freeform saya. See? Banyak je saya buat sebenarnya. Daripada explore, saya kecil-kecil-kecilkan. Okey, lepas tu saya zoom in dia untuk besarkan. So hari ni kita akan explore. Okey. So dalam explore ni apa yang saya nak buat? Okey, so sekarang ni nanti kita nak list downkan dulu masalah-masalah. Okey, cuba pelajar-pelajar buat sama-sama dengan kawan-kawan ataupun dengan cikgu yang ada kat sekitar ataupun dengan ibu bapa. Cuba pelajar-pelajar list downkan. Senaraikan masalah-masalah yang pelajar-pelajar hadapi sekarang. Okey, sama ada di rumah, di sekolah, di mana-mana. Macam contoh ini saya list downkan lah masalah-masalah yang saya ada. Contohnya, jadual sekolah selalu hilang. Kadang-kadang bila cikgu dah bagi, dah print, letak bersepah-sepah. Okay. Kemudian, saya susah nak pinjam barang sukan. Di store sukan kan. Saya susah nak pinjam. Nanti kita akan go through lagi. Kenapa susah nak pinjam? Okay, itu next part. So, sekarang ni kita list downkan dulu. Okay. Gunakan freeform pelajar-pelajar untuk list downkan seberapa banyak masalah yang boleh. Bawa beg terlalu berat. Okay. Kerja sekolah terlalu banyak. Ini pun masalah juga ni. Tak banyak pilihan makanan di kantin. Perpustakaan selalu penuh. Kan? Sebab sekolah kita ramai mungkin. Bila kita nak guna perpustakaan pun penuh. Internet sekolah terlalu perlahan, terlalu slow. Okay. Makanan di kantin tak sedap. Ini pun lagi masalah juga ni. Masalah besar ni. Makanan di kantin tak sedap. Makanan di kantin tak kena dengan cita rasa kita kan. So, dia adalah satu masalah. Dalam library selalu bising. Dah dapat masuk library dah, tadi susah nak dapat. Dah dapat masuk, ramai pula pelajar buat bising lagi. Pun masalah juga. Susah nak bangun pagi. Okay. So cuba pelajar-pelajar list down kan. Kalau pelajar-pelajar tak nak guna Apple Pencil ataupun gunakan pensel, pelajar-pelajar boleh buat macam ni. Yang pertama, kalau pelajar-pelajar tengok, di atas tengah dia ada pensel. Ini untuk kita tulis guna pensel lah. Sama ada nak guna Apple Pencil ataupun third party pencil. Okey. Kalau kita tak ada pensel, jangan risau. Kita boleh gunakan jari jemari kita yang halus mulus tulus ni. Okey. Itu guna pensel. Yang kedua, sebelah pensel icon ni dia ada satu button kita panggil sebagai sticky note. Okey, so katakanlah saya nak guna sticky note, saya tap sticky note, see dia keluar terus kat sini. So saya boleh besarkan dia lah.
Okey, saya besarkan dia. So katakanlah saya nak senaraikan semua masalah saya guna sticky note. Boleh? Tak ada masalah. Okey. So kalau nak delete, pelajar-pelajar boleh tekan je dekat sticky note tu balik. Nanti ada option yang untuk delete ataupun nak tukar color ataupun nak tukar tulisan, nak besarkan sizing tulisan, semua dekat sini. Nanti saya tunjukkan macam mana. Sebab yang ni saya nak secara roughly dulu. Okey. Alright, yang ini untuk sticky note. Kemudian sebelah sticky note, ikon yang ketiga daripada sebelah kiri adalah ikon shape. Okey, yang shape ni adalah untuk kita masukkan lah. Kadang-kadang kita macam alah nak lukis-lukis. Kita guna je lah shape yang ada. Banyak yang ini yang paling saya suka lah sebab saya memang tak pandai melukis. So saya akan ambil je shape-shape yang saya ada ni. Contoh saya nak ambil shape telefon. So saya nak cari satu-satu, banyaknya shape nak cari kan. So saya type je kat sini. Guna ruangan search. Okey. Sekejap, saya nak delete kat sini. Okey. So saya akan type je phone. There we go. So nanti saya boleh gunalah phone ni. So saya ambil phone ni. Sebab saya nak buat apps kan. So apps saya nak gunakan dekat telefon. So saya boleh buat masuk macam ni. Nanti color pun boleh tukar. Nanti saya tunjukkan macam mana. Okay. So again saya delete. Okay. Ini shape. Kemudian yang sebelah shape ni adalah text button. Okay. Yang ini bagi siapa yang tak nak menulis lah. Macam tulisan saya yang tak berapa nak cantik ni kan. So saya nak guna text. So saya tap dekat text ni. See. Automatically akan keluar box untuk kita masukkan ataupun untuk kita guna typing. So bila saya tap. Okay. So saya boleh tap lah. Apps ideation. Okay, there we go. Ni untuk typing. Okay, tapi kalau siapa yang tak nak typing, nak guna tulisan tangan, terpulang pada kreativiti pelajar, tak ada masalah. So saya delete dulu. Okay, kemudian the next one, yang terakhir. Ini yang paling saya suka lah. Ini bagi saya the beauty about freeform. Yang ni lah foto icon ni. Okay, so apa yang menariknya, dekat sini kita boleh masukkan app, tekan foto icon, kemudian kita boleh masukkan foto. Kita boleh guna live camera, kita nak ambil gambar pun boleh, tak ada masalah. Kemudian dia ada stiker. Okey. Yang ini dia boleh scan. Okey, dia boleh scan, maksudnya kalau ada apa-apa dokumen, kalau contoh cikgu-cikgu nak guna nak kongsi dokumen dengan pelajar-pelajar, boleh guna scan dekat freeform. Kemudian kita boleh masukkan link. Link ni maksudnya contoh saya tunjukkan link dekat bawah ni. Ni semua link. Link daripada Harian Metro, link daripada sumber-sumber yang saya dapat lah daripada internet yang saya cari nanti. Dan saya tunjukkan kemudian. Okay, kemudian satu lagi, lepas link dia ada insert from. Insert from ni maksudnya kita nak masukkan daripada file kita. Contoh, kalau kita record daripada GarageBand, kita dah record, kita simpan dekat file kita. So kita boleh import daripada insert from ni untuk bawa masuk ke dalam kita punya freeform apps. Okay, so now, tadi saya dah minta kan pelajar-pelajar senaraikan masalah-masalah. Okey, siapa yang dah senaraikan masalah dia, tolong tekan ataupun tolong type nombor 3 dekat ruangan chat. Thank you Alan. Okey, Fairuni, thank you. Okey. Kalau boleh senaraikan sebanyak mungkin. Kalau saya senaraikan 10, mungkin pelajar nak senaraikan 12, 15. Sebab apa nanti kita nak pilih pula. Kita nak pilih pula lepas tu. Okay, alright. Terima kasih pada semua yang respon. Very good. Okay. Selepas kita dah senaraikan masalah tu, ni sekarang kita dalam ruangan explore. Saya bahagi kepada dua tempat. Dua keadaan. Okay, satu masalah di rumah. Okay, sebab sekarang ni kita nak klasifikasikan. Kita nak grupkan dia. Yang ini masalah di rumah ke, yang ini masalah di sekolah. Ataupun mungkin pelajar ada buat 3-4 lagi. Masalah di rumah, masalah di sekolah, masalah di kampung. Contohkan. So pelajar-pelajar boleh tambah. So yang ni saya guna ruangan teks lah. Saya ambil teks ni. Okey, ni teks saya. So saya boleh tambah kat sini. Okay, so saya pun tulislah contoh masalah di dalam kelas. Okay. Tapi kalau pelajar-pelajar perasan, kecil je tulisan saya ni kan. Bila saya zoom in, barulah pelajar-pelajar nampak. So macam mana saya nak besarkan tulisan saya ni? Saya tap dekat box tu. Kemudian dia ada keluar option. Yang this one is color. Yang circle dalam warna hitam ni adalah color. So bila saya tap, saya boleh pilih lah color yang mana saya nak. Katakanlah saya nak purple. Saya ambil purple, automatically dia tukar purple. Okay. Sebelah purple tu ataupun sebelah color tu adalah untuk sizing tulisan. Bukan, jenis font. Not sizing tulisan. Saya silap, saya betulkan balik.
jenis font. So saya tekan jenis font. Okey. So dekat sini saya boleh nampak this one. Okey. Jenis font. Saya tunjuk lagi sekali Saya tekan dekat ni. Oops. Okey, dekat saya punya masalah di dalam kelas. Saya go to A besar, A kecil. Kemudian saya pilih this one, yang AA ni. Untuk saya pilih jenis font. Kata kalau saya nak tukar font saya. Okay, saya dapatlah pilihan-pilihan font ni. Okay, kata kalau saya suka font this one. Saya search dia. Sebab saya suka font ni, saya tahulah nama dia. Mali. Okay, saya tap Mali. Okay, so dia ada beberapa pilihan. So saya ambil yang bold lah. See, tulisan saya dah tukar dah. Okay. So, saya buat lagi sekali. Pergi kat sini, tab. Kemudian sebab saya nak besarkan lagi. Saya tak nak sizing ni, tulisan ni nombor apa, wording dia 18 kan. Kecil sangat kan. Saya besarkan, saya pilih dalam 36. Besar sikit ataupun besar sikit lagi kot. Okay, there we go. Okay, and then saya size arrange sikit. Macam ni. Okay, so ini cara kita nak guna box. Terpulang kreativiti pelajar lah. Macam mana pelajar nak guna tulisan apa, guna font apa, nak guna sizing apa, itu terpulang pada kreativiti pelajar. Okay. Kemudian, katakanlah kita ada banyakan. Tadi saya dah jumpa masalah di rumah. And this one masalah di rumah. Masalah di sekolah. Lepas tu saya buat lagi satu masalah di dalam kelas. Okay, katakanlah pelajar ada 4. So kita tak payah dah guna teks ni. Kita duplicate je. Sebab kita nak guna font yang sama kan. Supaya nampak cantik. So saya duplicate. Nak duplicate. Pelajar-pelajar boleh tekan ni. Button plus ni. Saya tekan button plus ni. Tengok saya tekan. Dia duplicate. So saya tolak tepi sini. There we go. Okay. Saya guna jari saya. Alright. Okay. Saya kecil ini rapat sikit. Alright. So tadi masalah dalam kelas. So katakanlah saya nak tulis masalah di kampung lah. Sebab kita nak banyakkan dia kan. Okay. Masalah. Besar. Masalah di kampung. Okay. So bila saya buat masalah di kampung ni, saya nak tukar lah. Takkan nak warna purple juga kan. Sebab kita dah buat yang ni warna purple. So saya tukarlah colour. Saya buatlah warna. Saya ambillah kuning. Ataupun saya nak more text colour, saya ambil kat sini. Okay. Saya tukar colour lain. Saya ambil warna hijau pula. Hijau pekat sikit. There we go. Okay. So sekarang saya ada 4 perincian masalah. Masalah di rumah. Okay. Daripada 10 senarai tadi, saya dah ada masalah di rumah. Saya ada masalah di sekolah, saya ada masalah di dalam kelas dan akhir sekali saya ada masalah di kampung. Okey? Okey. Baik, seterusnya. Sebab kita dah senaraikan masalah-masalah kita. So, takkan kita nak tulis banyak-banyak kali kan? Sekarang saya nak tunjukkan kaedah macam mana pelajar-pelajar boleh copy and paste je. Daripada sini, daripada masalah-masalah kita tadi ni, kita nak categorizekan dia by masalah di rumah ke, masalah di sekolah ke, di kampung dan kelas. Macam mana kita nak buat supaya kita tak payah tulis dah. Okey, yang ini pelajar-pelajar kena guna pensel ataupun jari jemari pelajar-pelajar. Okey, so what we can do, you just go to the pencil icon. Okey, go to the pencil icon and then you just tap. Okey, bila pelajar tap, when you tap, dia akan keluar indikator kat bawah ni. Indikator pencil, indikator icon pencil. Sama ada di bawah, okey, sama ada di bawah sini, mungkin pelajar-pelajar punya berada di atas. Tak kisahlah kat mana pun kedudukan dia. Okey, so pelajar-pelajar tab, dekat sini ada banyak option untuk pelajar-pelajar guna tools-tools yang ada dalam Freeform. Okey, saya akan tunjukkan satu-satu. Tadi saya nak bagi tahu macam mana kita nak copy paste kan. Okey, cara paling mudah nak copy paste, okey, pelajar-pelajar kena pilih this icon. Okey. Ikon ni kalau pelajar-pelajar nampak dia antara eraser dan juga ruler. Okey. In between eraser dan juga ruler dia ada satu tools yang kita panggil sebagai lasso tool. Kat sini. Dia ada macam warna zebra sikit tapi black and grey lah. Kalau zebra hitam putih kan. Okey. Kejap lagi baru saya tunjukkan pelajar-pelajar semua apa tools-tools yang ada ni. Okey, sekarang ni saya nak gunakan lasso ni. Okay, so cara guna lasso, saya dah pilih dah lasso. Kemudian saya gunakan pensel saya akan buat macam ni. Saya nak copy this one. Kerja sekolah terlalu banyak. Okey, saya dah tak nak tulis dah. Saya nak copy je. Kerja sekolah terlalu banyak. So saya gunakan lasso tool, kemudian saya circle je. Dia akan jadi dot-dot macam ni. Gedek. Okey.
Kemudian automatically dia akan keluar option. So pelajar-pelajar terus pilih duplicate. Saya pilih duplicate and then saya terus tarik dia. Saya tulis kat sini lah masalah dalam kelas. Saya letak kat sini. Contoh. Okey, saya buat kali kedua Pelajar-pelajar tengok. Okey, saya akan bawa yang ni pula. Internet di sekolah slow. Okey, saya akan ambil masalah nombor 7. Saya tak nak dah tulis, saya nak copy paste dia. So, saya guna lasso tool. Internet di sekolah slow. Saya bulatkan dia. Okey, automatically keluar option. So, saya duplicate. Okey, saya tarik dia bawa ke bawah. Internet di sekolah slow. Okey, dia kat mana kedudukan dia? Masalah di sekolah lah kan, takkan masalah di rumah pula. Sebab kita cakap internet di sekolah slow kan. Okey, saya letak kat sini. So saya dah tak payah tulis dah. Sebab tu kalau pelajar-pelajar perasan, tulisan saya sama je. Dia tak berubah pun. Tulisan kat masalah ni sama, tulisan kat senarai masalah pun sama. Bukan saya tulis semula, tapi saya duplicate dia menggunakan lasso tool. Okey. Okay, so setiap tools ni dia ada function dia. Setiap tools ni dia ada peranan dia. Okay, kalau kita pergi pada tools yang pertama sekali, okay, tools yang nombor Scribble daripada kiri. Yang pertama Scribble yang ada letter A tu, yang ini dia akan tukar daripada handwriting kepada typewriting. Contoh, saya tulis nama saya Syukri. See? Dia terus tukar kepada typewriting. So saya tak perlu dah nak type. Saya gunakan pensel saya untuk tulis, dia terus jadi nama Syukri. Itu Scribble. This one. Okay. Yang lain ni pensel, pen, highlighter. Itu sama macam biasalah. Sama macam pensel-pensel biasa. So kalau pelajar rasa macam, oh saya nak menaip tapi saya nak guna pensel saya. So gunalah Scribble. Tapi honestly, I'm telling you, my favorite tools ataupun my favorite pen is ni dia. Yang daripada kanan, nombor 2. Kita panggil dia sebagai fountain pen. Okay. So yang ni, fountain pen. So bila saya tulis tu, dia cantiklah sikit tulisan saya. Sebab tulisan saya ni kan tak berapa nak cantik. So saya kena pakai fountain pen ni. Okay. Barulah dia nampak cantik. Okay. So ini tools. So kalau nak guna pemadam atau eraser, sama je. Tekan eraser. Okay. Kemudian kita boleh erase macam biasa. There we go. Okay. Tapi untuk Scribble kita tak boleh erase. Okay. Untuk Scribble kita tak boleh erase. Scribble ni kaedah dia kalau kita nak delete, saya pergi balik pada Scribble, so saya akan macam tu. Kita scribble je, gedek-gedek, baru dia hilang. Okay. So itu berkaitan macam mana kita nak guna pensel tadi. Alright. Seterusnya, sebelum saya beralih kepada fasa yang seterusnya, saya nak pelajar-pelajar tekan nombor 4 sekiranya pelajar-pelajar jelas dan tiada sebarang soalan. Tapi kalau ada soalan, guna ruangan chat untuk type, nanti saya cuba jawab soalan tu. Okay, terima kasih pada yang respon. Wah, ni Zahra Sofia ni sampai 4 kali 4 dia. Maknanya faham sangat tu. Terima kasih Zahra Sofia. Okey. Macam mana SK Kepong? Sebab saya nampak dekat skrin saya ni SK Kepong dalam kurungan FRIM. Jelas tak? Boleh buat tak? Kalau boleh tekan nombor 4 SK Kepong. Terima kasih pelajar-pelajar SK Kepong. Dan saya nampak cikgu, terima kasih cikgu. Very supportive. Thank you cikgu. Okay. Right, so next. Bila kita dah kita dah senaraikan masalah dan kita dah what we call it, kita dah pecah-pecahkan masalah tu. Dan sekarang ni kita kena pilih masalah mana yang kita nak selesaikan. Tapi sebelum kita pilih, kalau pelajar-pelajar perasan, bila saya scroll down bawah, nampak saya letak sumber rujukan. Saya tak tulis masalah saya ni suka-suka je. Kerja sekolah terlalu banyak. So, saya ada satu link yang diberikan dekat sini. Okay. Bila saya tap, saya buka je sini. Saya tekan je dekat mata ni. Nampak?
dia terus keluar Harian Metro punya cerita. Siasat kes pelajar gantung diri, homework banyak. So, masalah yang saya bawa ataupun masalah yang saya kemukakan adalah masalah yang memang berlaku di kalangan pelajar di sekolah dan berlaku juga di rumah. Okey, so sebab itu kita nak explore. Kita jangan tulis suka-suka je. Okey, sebab itu kita kena explore. Contoh, makanan kantin tak sedap. So saya bagi link. Saya letakkan link rujukan. Betul ke Cikgu Syukri ni makanan kantin tak sedap? Makanan kantin saya sedap je. Okey, makanan di kantin awak mungkin okey, tak ada masalah. Tapi saya ada satu bukti bagi tahu makanan di kantin ni tak berapa nak sedap dalam ruangan Facebook. Okey. Ni okey, menu kat kantin sekolah RM3. Macam ni lah, tapi ni 2024 ni baru tak baru tahun lepas ni. Okey. So bila kita explore, bila pelajar-pelajar explore, okey, dia lambat sikit. Bila pelajar-pelajar explore, pelajar-pelajar kena pastikan pelajar-pelajar ada sumber rujukan. So sebab tu saya letak semua sumber rujukan. So saya letak link kat sini. Masalah beg terlalu berat. Saya ada tiga keratan akhbar yang menceritakan berkaitan dengan masalah beg terlalu berat. So nak masukkan link tadi macam saya bagi tahulah. Sama ada pelajar-pelajar boleh pergi dekat foto ikon, kemudian pilih link. Okey, ataupun pelajar-pelajar boleh copy paste link tu. Copy paste link tu nanti masukkan dalam kita punya masukkan dalam kita punya preform. Okey. So ini yang kita panggil sebagai explore. Maknanya setiap masalah yang kita list downkan tu kita ada bukti ataupun rujukan yang itu merupakan satu masalah yang very complicated dan dia adalah masalah yang perlu diselesaikan segera. Okey. Macam ni, internet di sekolah slow. Kita tengok apa yang dikatakan internet kat sekolah slow ni. Okey, saya buka link KPM maklum sepenuhnya isu capaian internet rendah di kawasan sekolah. So maknanya kalau yang ini berita di Sabah. So kat tempat kita pun sama juga kan. So kita kena tengok betul-betul tempat ni. Kita punya exploration. Okey. Alright. So bila kita dah explore, yang ini part yang paling penting sekali. Part ini pelajar-pelajar kena bergaduh dengan kawan-kawan. Okey, masalah mana kita bukanlah bergaduh, berbincang. Itu lebih soft lah kan. Pelajar kena discuss dengan kawan-kawan, brainstorm dengan kawan-kawan, pilih 3 atau 5 masalah. Sebab saya senaraikan 10 masalah. Okey, daripada 10 saya pilih 3 yang paling orang cakap okey, kita kena selesaikan masalah ni. Kita kena bantu untuk selesai, untuk tangani isu ni. So saya pilih 3. Okey. So, mungkin pelajar-pelajar tadi dah senaraikan 15 ataupun mungkin 7, mungkin 6 dalam masa yang singkat ni kan. Okey. Dah senaraikan 6. Okey, cuba pilih. Daripada 6 tadi cuba pilih 3. Masalah mana yang kita nak selesaikan? Okay, macam saya nak selesaikan ni. Susah nak pinjam barang sukan, bawa beg terlalu berat, makanan di kantin tak sedap. Saya nak fokuskan 3 ni. Okey. So kalau pelajar-pelajar tengok saya dah ajar tadi, saya dah tunjukkan macam mana saya copy paste ataupun macam mana saya duplicate. Saya punya tulisan ni tadi saya gunakan pencil icon. Okey, kemudian saya gunakan lasso tool. So saya circle je kat sini. Tengok saya circle ni, saya tak guna pensel pun, saya guna jari saya je. Jari saya yang besar ni. Okey. Kemudian saya duplicate dia. Dereng. See, makanan di kantin tak sedap. Oops, alamak. Okey, saya duplicate sekali lagi. Okey. There we go. So tulisan saya tetap sama, nampak? Okey. So saya nak fokuskan 3 ni je. Okey. So dalam pemilihan ni, dalam nak fokus masalah ni, pelajar-pelajar dengar elok, kat sinilah wujudnya empathy. Okey, empathy ni kita nak fikir, kenapalah kita nak selesaikan masalah susah nak pinjam barang sukan ni. Sebab semua pelajar, saya sangat yakin dan percaya, sekolah rendah ke, sekolah menengah ke, semua orang suka subjek PJPK. Siapa tak suka subjek PJPK, siapa tak suka subjek sukan, tolong tekan nombor 5. See?
Setakat ni tak ada seorang pun tekan nombor 5. Maksudnya semua orang suka subjek PJPK kan. So kat sini yang kita nak selesaikan. Sebab kita nak bantu guru-guru, kita nak bantu kawan-kawan kita bersukan. Waktu PJ semua orang dapat bermain sukan. Semua orang dapat main bola, main hoki, main pingpong, main volleyball dan sebagainya. So dekat sinilah wujudnya empathy kita. Okay, empathy tu maksudnya kita kena fikirkan apa hubung kait perasaan, emotion antara kita dengan masalah tu. Macam mana kita nak selesaikan dia? Okey, bawa beg terlalu berat. Sekejap saya nak delete yang this one sebab dia ada dua. So nanti saya terkeliru pula. Okey, saya delete yang ni. Okey, saya dah ni, saya circle, saya delete je. Okey, kemudian bawa beg terlalu berat. Yang ini kena selesaikan ni. Bayangkanlah adik-adik darjah 1 badan comel-comel je. Beg lagi besar daripada badan. Kan batu dalam besar berat pula. So kita kena selesaikan masalah ni. Okay, so saya pun pilihlah untuk selesaikan masalah ni. Dan kemudian yang ni kena selesaikan makanan kat kantin tak sedap. Sebab apa? Sebab makanan yang berkhasiat, makanan yang sedap untuk tenaga kita lah kan. Untuk next belajar lepas rehat tu nak kena belajar lagi sampai pukul 1. Okay? So saya dah pilih 3. Baik. Pelajar-pelajar yang dah pilih 2 ke 3 ke 4 ke, maksudnya dia dah pilih, dia fokus pada masalah, sila tekan nombor 6. Mungkin pelajar-pelajar pilih 1, tak ada masalah. Tapi as long as you all dah bincang kejap dengan kawan-kawan, okay, secara masa yang ada ni, kita pilih yang ni lah untuk selesaikan. Ellen, 666. Okay, thank you Ellen. Kalau Ellen tak keberatan, mungkin Ellen boleh kongsi apa masalah Ellen nak selesaikan. Tulis kat ruangan chat. Katelia. Okay, Katelia, terima kasih. SK Kepung, terima kasih. Sarata Venkataraman. Okay, terima kasih. Kalau Sarata tak kisah, cuba Sarata type dekat ruangan chat apa masalah yang you all nak fokus, nak selesaikan. Okay. Pada di ruangan YouTube, terima kasih. Kalau anda nak chat juga di ruangan YouTube, boleh. Nanti Cikgu Ain, moderator, akan bantu saya untuk baca lah. Okay. Okay, so saya continue sambil-sambil saya menunggu di ruangan chat. So saya nak selesaikan this one. Susah nak pinjam, bawa beg terlalu berat dan juga makanan di kantin yang tak sedap. So saya pun pergilah dekat seterusnya. Kenapa saya nak selesaikan benda ni? See? Ni yang paling penting. Kenapa nak selesaikan? 1. Kenapa susah sangat nak pinjam barang sukan? Sebab cikgu tiada di store. Mana cikgu PJ ataupun cikgu yang menjaga store tu mungkin dia bawa pelajar-pelajar sukan keluar. Sekarang kan sekolah kan sekarang ni tengah musim sukan kan. MSSD, Majlis Sukan-Sukan Daerah, Majlis Sukan-Sukan Negeri. So bila cikgu tak ada, kita susah nak contact cikgu. Okey, mungkin buku log pinjaman selalu hilang. Ini yang saya cakap tadi, ada kawan kita dah bagi tahu kan, buku log pinjaman hilang kan. Ini yang saya bagi tahu, betul. Sebab saya ada pengalaman untuk part yang ini. Buku log tu hilang. Tak tahulah ke mana. Mungkin dia ada kaki, dia berjalan agaknya. Okay? Ataupun dia pergi bersukan kat padang. Dan ini pelajar tidak pulangkan. Dah main bola, tak pulangkan pula. Dia tinggalkan je bola. Dia tinggalkan je stick hoki dekat padang. Kan? Okay? Susah nak cari cikgu. Sebab kadang-kadang cikgu berada dalam kelas. Kadang-kadang cikgu berada di luar kawasan sekolah. Sebab ada aktiviti dengan PPD dan sebagainya. So, kita susah nak cari. So yang ini kita nak wujudkan. Kemudian kena tunggu lama. Contoh, kelas kita dengan store sukan tu jauh. So kita pun dah berlari, cikgu kata, okey, tunggu cikgu depan store sukan. Okay, kita pun tunggulah cikgu depan store sukan, tunggu 5 minit tak datang, 10 minit tak datang, 15 minit kemudian baru cikgu datang. So kita nak elakkan masa ni, kesian kat kawan kita. 15 minit tunggu, 15 minit masa dah hilang untuk bersukan. Okey, so kita nak selesaikan masalah ni. Alright. Kemudian store sukan jauh dari kelas. So saya senaraikanlah semua. Saya ada total semua, saya ada 9. Okey, yang ni saya gunakan sticky note. Okey, kalau pelajar-pelajar perasan, sticky note ada dekat atas ni. Dan saya gabungkan sticky note dengan handwriting saya. So cara dia, saya tekan je sticky note. Okey, so ni sticky note yang saya bawa masuk. Saya letaklah kat sini. Saya nak tunjukkan pelajar-pelajar. Okey, kemudian saya guna je pensel saya. Okey, saya guna pensel saya. Saya tap lah kat situ. Okey, saya pilih dulu. Saya punya favorite pencil, fountain pen. So saya tap lah, cikgu tiada. Cikgu tiada di store. Okay. So boleh, tak ada masalah. Kita boleh combinekan antara handwriting dengan sticky note tu. Kalau pelajar-pelajar suka guna fountain pen, boleh pilih fountain pen. Kalau nak guna pensel lain, up to you. Dan pelajar-pelajar juga boleh tukar warna tulisan ni. Katakanlah nak warna tulisan ni warna biru. Okay, contoh saya tukar, saya padam dulu. Saya padam ni, saya tulis balik. Saya nak tukar tulisan ni kepada warna biru.
Okey, saya tap pada fountain pen ni, kemudian saya pilih color. Okey, saya tap color, so automatically pelajar-pelajar akan nampak kat sini. Ini dia punya indikator dia lah, dia punya tanda. Warna biru, so saya tulis lah cikgu tiada di store. Saya tulis balik Cikgu tiada di store. Okey. Pun boleh, tak ada masalah. Ini bergantung pada kreativiti pelajar. Okey, free form ni penting tau, sebab nanti bila pelajar-pelajar nak submit, pelajar-pelajar kena submit free form ni sekali. Nak tunjukkan our discussion happen dekat free form tu. Okey. Kemudian beg terlalu berat. Ini masalah saya yang kedua tadi. Okey. Sebab apa dia terlalu berat? Kenapa beg kita terlalu berat? Sebab satu subjek ada 2 atau 3 buah buku. Buku teks, buku latihan, buku sukan. Kan selalunya macam tu lah. Buku tulis, buku sukan pula. Okey, selalunya macam tu lah kan. Satu subjek mungkin ada 3 buku, mungkin ada 2 buku. Okey. Kemudian dalam satu hari kita ada 5 hingga 6 subjek untuk belajar. Okey. And the last one, kadang-kadang bila kita bawa pergi sekolah, kita bawa beg buku satu. Kemudian kita bawa botol air, kita bawa bekal yang ibu ayah bagi. Kan, benda tu semua kita letak dalam beg kan. So benda tu dia jadi berat lah. Kadang-kadang ada pelajar yang jenis dia bawa beg 2-3 beg. Okey. So yang ini untuk masalah ketiga. Kenapa kita nak selesaikan masalah? Kenapa masalah ni wujud? Kenapa masalah ni muncul? Dan yang ketiga, makanan di kantin tak sedap. Okey. Terlalu pedas, terutama sambal ayam. Ni saya bagi contoh lah. Contohnya ni sambal ayam ni. Tak banyak pilihan makanan. Ada mi goreng, nasi lemak. Mi goreng, nasi lemak. Bihun goreng, nasi lemak. Okey, tak banyak pilihan makanan dan makanan yang sama setiap minggu. So kita keluarkanlah kenapa makanan tu tak sedap. Kenapa beg tu berat. Kenapa susah nak pinjam barang dekat stor sukan. Okey, so yang ini yang pelajar-pelajar kena buat. Kerana pelajar-pelajar kena bincang sama-sama dengan kawan-kawan. Okey. Dan seterusnya, bila kita dah bincang, kita dah tahu kenapa benda ni berlaku, kenapa susah sangat nak pinjam, kenapa beg ni terlalu berat, kita kena tengok apa solution sedia ada dan apa halangan untuk selesaikan masalah tu. Okay? So kita buat kat sini. Oops, sorry. Sekejap, saya tarik sikit. There we go. Okay. Penyelesaian sedia ada. Okay. So penyelesaian sedia ada untuk masalah stor sukan tadi, untuk pinjam barang. So buku log pinjaman dan pemulangan ini penyelesaian sedia ada yang cikgu-cikgu ataupun pihak sekolah buatlah. So kita selesaikan dengan cara kita buat buku log untuk siapa nak pinjam, record dalam buku log. Ataupun kita buat grup WhatsApp lah. Tapi yang ni untuk sekolah rendah dia tak berlaku lah saya rasa. Sebab sekolah rendah dia tak boleh bawa phone kan. Okay. Kita buat grup WhatsApp ataupun kita call cikgu. Tapi cikgu bolehlah contoh. Saya cikgu PJ untuk kelas 5A. Saya nak pinjam, saya nak guna alatan. So saya call lah cikgu PJ yang jaga stor sukan. So saya boleh call dia. So yang ni tak ada masalah lah. So pelajar boleh minta cikgu Syukri boleh tak call cikgu A untuk pinjam barang stor sukan. So kita guna call, kaedah call. Okay. So ini penyelesaian sedia ada untuk masalah yang kita nak selesaikan. Alright. So masalah yang kedua, bawa beg terlalu berat. Okay, ini penyelesaian dia. Saya zoom in sikit. Okay. Bila bawa beg terlalu berat, kita gunalah buku digital. Kan? Betul lah. Kita gunalah buku digital. Tapi kita ada masalah juga. Pelajar sekolah rendah, kita tak boleh bawa iPad ataupun tablet ke sekolah kan? Ke ada pelajar di sekolah dibenarkan bawa iPad sendiri atau tablet sendiri di sekolah? Kalau ada, boleh tak tulis? Sekolah saya benarkan, sekolah saya izinkan. Ada tak? Kalau tak ada, cuba tulis X. Sebab saya tunggu-tunggu pula nanti. Kalau tak benarkan, bukan tak ada. Kalau tak benarkan, maknanya pihak sekolah tak benarkan awak bawa iPad, tablet, phone ke sekolah, tulis ataupun type X. Kan? Sebab setahu saya, memang di sekolah rendah, kita tak boleh guna kan? Tak boleh dibenarkan bawa. So kalau kita nak minta dibenarkan bawa iPad, banyak proses dia. Kita kena jumpa Menteri Pendidikan, kena bincang. Dia banyaklah proses yang mana kita tak mampulah nak buat benda tu. Macam saya cikgu ni, biasa ni memang tak boleh lah nak buat kalau pelajar-pelajar lagi lah kan. Kecuali ayah kita ke ataupun ibu kita ke adalah Menteri Pendidikan. Mungkin kita boleh cakap lah kat ibu kita. Contohlah ibu kita Fadina Siddiq, kita cakap, Bu, bagilah bawa iPad ke sekolah. Ibu pun akan meeting dulu.
dalam dia punya jawatan kuasa khas dia nak meeting, nak minta pandangan Jabatan Pendidikan, nak minta pandangan pakar-pakar, boleh tak bawa, kan? So benda ni di luar kemampuan kita. Kemudian makmal komputer hanya ada satu sekolah saja. Di sekolah hanya ada satu saja makmal komputer. Pun jadi masalah juga. Kan kalau kita nak kata okey, pengetua wujudkan makmal komputer nombor 2, nombor 3. Bajet pembelanjaan yang terlalu tinggi. So saya masukkan kat sini, nampak? Saya masukkan satu link kat sini. Kerajaan pastikan liputan internet cukup untuk pelajar. Ni nak kaitkan tadi tentang dengan buku digital. Kalau buat buku digital, guna internet dan sebagainya. Okey. Kemudian, yang ini masalah homework terlalu banyak tadi. Kurangkan subjek belajar. Okey. Bila kita kurangkan subjek belajar, dia akan jadi masalah. So yang ini kalau pelajar-pelajar nampak, okay, saya gunakan sticky note. Dan saya tarik je dan saya bawa masuk link. Okey. Dan akhir sekali saya nak tunjukkan ni, sediakan almari lokal. Beg berat kita bawa gunakan almari dengan lokal. Beg berat kita sediakan almari lokal tapi ada kos. Okey, saya masukkan link kat sini. Okey, so saya tekan kat sini. Tengok saya tekan sini. Ni dia punya link. Rujukan saya. Okey, penggunaan lokal di sekolah, langkah terbaik atau sebaliknya. So kita dapat lihat dekat sini, baca artikel penuh. Okey. Kebaikan gunaan lokal. Dan dia ada dia punya kemudaratan dia juga. Kos menyelenggara. Okey, kat sini. Kos menyelenggara. So cara saya bawa masuk tadi, saya tap dia kat sini, link ni. Okey, saya copy paste ataupun saya tap, saya copy. Okey, kemudian saya bawa pergi saya punya freeform. Okey. Saya paste. Cik, nampak ni. Yang sama juga berlaku. Saya letaklah kat sini supaya pelajar-pelajar nampak, kan. Okey, saya tunjuk sekali lagi. Saya dah copy tadi dekat link atas. Okey, saya copy kat sini. Ni link dia. Okey, saya copy, saya tap, dan saya copy. Kemudian saya pergi saya punya freeform dan saya tap dekat freeform saya paste. There we go. Okey, yang ni saya delete lah. Banyak sangat pula. Okey. Okey. Yang ini untuk beg berat lah. Isu beg berat yang seterusnya tadi, masalah kita adalah kantin. Makanan kat kantin tak sedap. Ini semua saya guna handwriting. Okey. So yang ni kita guna handwriting lah untuk tulis makanan kantin tak sedap. Okey, ni handwriting saya. Oops, sorry. Okey. Saya nak gunakan this one sebenarnya. Alright. Okey, so yang ni handwriting saya lah ni. Okey, dia dah tutup pula. Tak apa. Okey. Kemudian saya highlightkan bila makanan kat kantin tak sedap, bila kita nak selesaikan masalah tu, melibatkan tender dan pengurusan sekolah. Tender ni maksudnya kita nak kena panggil orang luar, siapa yang nak menjual kat kantin. Dia banyak proses dia. Ambil masa lama lah. Bila dah buat macam tu, dia akan ambil masa lama. So di luar kemampuan kita lah sebagai seorang pelajar, kan. Okey, bawa makanan dari rumah. Betul, ini solution yang sangat baik sebenarnya. Bawa makanan dari rumah. Tapi ibu bapa kita kan bekerja, ada yang sempat. Kadang-kadang tak sempat. Kadang-kadang ibu bapa kita terlalu sibuk. Pagi tu dia dah kejut kita, saya okey, jom kita terus. Sebab mereka tak sempat nak sediakan hidangan pagi, kan. Ibu bapa tak sempat nak masak. Bila sibuk bekerja, kita tak sempat nak masak. So takkan kita nak paksa tiap-tiap hari, kan. Ibu, ayah, saya nak bekal. Tak boleh lah nak paksa setiap hari. So benda ni di luar kemampuan kita. So daripada 3 masalah tadi, saya fikir yang ini yang saya boleh selesaikan. Okey. This one. Saya boleh selesaikan masalah pinjaman alatan dari stor sukan. Sebab apa? Saya nak ni pelajar suka aktiviti sukan. Saya nak pelajar-pelajar semua di sekolah saya, pelajar mereka dapat bersukan. Bila dapat je time sukan, bila waktu PG PK je, mereka terus pergi bersukan. Itu yang saya nak. Okey. So kenapa perlu penyelesaian? Kat sini. Kat sinilah wujudnya empati, perasaan kita, tanggungjawab kita sebagai seorang pelajar. Kita nak semua orang dapat bersukan bersama-sama. Saya tak nak pelajar saya bazirkan masa tunggu cikgu dekat stor sukan terlalu lama. Okey, so yang ini saya gunakan sticky note. Dan saya gunakan typing. Okey. Dan saya pilihlah penyelesaian saya daripada SDG yang keempat. Saya nak tanya sikit sebab saya dah bercakap lagi tadi, kan. Cuba type sikit kat ruangan chat tu, SDG ni apa maksud dia? Perkataan penuh SDG. SDG stand for what?
Kita tengok siapa yang first respond dulu. Okay, terima kasih. Nurul Khairuni, Sustainable Development Goal. Okay, ini SDG. SDG ni total dia ada 17 semua. Kalau pelajar-pelajar boleh nanti explore dengan kawan-kawan. Okay, apa yang dimasukkan SDG? So, saya nak selesaikan masalah berkaitan dengan pinjaman stor sukan. So, saya nampak yang paling penting adalah quality of education. Apa yang dimasukkan quality of education? Sekejap, saya sikit-sikit. Okey. So, semua orang dapat akses yang sama untuk semua pelajar. Okey. Kemudian, untuk pastikan semua pelajar dapat bersukan, mewujudkan keadilan di sekolah lah. Maksud saya mewujudkan keadilan ni, hak sama rata. Okey, kalau kelas 2A dapat sukan pukul 8 sampai 9, lepas tu 2B pula, 2B pun dapat sukan 8 sampai 9. Ataupun mungkin 2A dan 2B waktu sukan dia serentak. 8 sampai 9 tu waktu sukan. So, kita nak pastikan dua-dua kelas dapat main apa yang mereka nak. So, sebab tu saya pilih quality of education ni. Kemudian ni pendidikan yang sama untuk semua. Semua pelajar boleh bersukan mengikut minat pelajar. Okey. Dan yang ini rujukan saya. Nampak ni rujukan saya. Matlamat pembangunan pendidikan memastikan pelajar tamatkan pembelajaran di sekolah rendah dan menengah. So, saya masukkan sumber-sumber ni, sumber rujukan saya ni dalam saya punya free form. Okey. Right. Dan seterusnya terhasillah apps untuk pinjaman peralatan. Okey. Saya lukislah sikit. Yang ni okey. Yang ni cuba pelajar-pelajar teka. Saya lukis guna apa ni? Gambar mentol ni, bulb ni. Boleh tak pelajar-pelajar bagi tahu saya dalam ruangan chat, saya lukis bulb ni guna apa? Ataupun saya guna apa yang saya nak tanya? Saya guna ikon apa? Saya guna ikon apa untuk masukkan this mentol, this bulb? Sebab saya tunjuk tadi, awal-awal tadi saya ada tunjuk. Kan? Kita masuk, kita gunakan part mana untuk masukkan ni. Agak-agak ni saya masukkan guna apa? Clue dia ada dekat atas ni lah. Saya pilih ikon yang mana untuk masukkan this design. Objek. Okey. Di tengah-tengah. Objek di tengah-tengah. Okey. SK Kuala Bok. Betul. Apa nama dia? Nama objek tu kurang tepat. Yes. Terima kasih. Kalau saya salah sebut nama ni, saya minta maaf. Priti Kanacia. Okey. So betul, jawapan dia adalah shape. Ni shape tengah-tengah tu. Betul ni, adik Hana pun, pelajar Hana pun cakap betul. Dia tengah-tengah ni, shape So saya tekan shape kat sini. Okey, saya delete yang ni. Okey, saya type lah. So ada light bulb. Okey, saya pun masukkan light bulb saya. Tapi light bulb saya warna biru. Macam mana dia jadi kuning? So cara nak jadikan kuning. Okey. Tekan situ. Okey, tekan. See? Kat sini ada ruangan untuk kita tukar color dia. So, saya tekan kat sini, saya pilih warna kuning. Okey. Jadi warna kuning. Kalau saya nak tukar, nak buat line kat luar ni, outshape dia, saya nak buat line, saya boleh tekan kat sini. Saya boleh jadi line macam ni. See? Nak buat macam ni boleh. Oh, tebal sangat ni. Ini kreativiti pelajar-pelajar lah. Kreativiti pelajar-pelajar. Nak buat macam ni pun boleh, ataupun nak buat macam ni pun boleh, nak buat macam ni pun boleh. Tak ada masalah. Ikutlah pelajar-pelajar punya style. Sebab ini kan pertandingan, so kita nak tengok kreativiti pelajar tu. Okay, mungkin saya guna yang this one lah. Cantik juga ni. There we go. Okay. Lepas tu yang ini, saya lukis dia pakai pensel. Saya ambil saya punya pensel, kemudian saya, okay, kejap saya tukar pada fountain pen saya dulu. Okay. Dan saya zoom in sikit supaya saya dapat tulis. Macam ni. There we go. Okay. Alright. Okay. Kemudian kenapa saya nak buat aplikasi? Saya tak naklah suka-suka je. Kita kena tengok. Kalau kita nak buat satu-satu perkara tu, dia dah ada belum dalam App Store ke, Google Store ke, ataupun dia dah ada belum dalam market, dalam pasaran. Kan kita buat, dah ada dalam pasaran. Buat apa membazir masa? Kan? Kita dah buat penat-penat, buat, lepas tu tengok dah ada dalam pasaran. Baik kita download je yang dah ada dalam pasaran tu. Sebab kalau kita buat lagi, nanti jadi sama pula. Okay? So, saya pun search lah. Saya search apa yang saya jumpa, contoh aplikasi pinjam barang. Yang konsep dia adalah konsep pinjaman. Apps ni untuk buat pinjaman.
Tapi bukan pinjam barang di store sukan. Okay, saya pun pergi dekat App Store, saya nampak ni, borrow and rent things with your neighbours. Ni konsep dia menarik juga. So kalau kita nak pinjam barang, contoh kita nak pinjam PS5, macam saya tak ada PS5. So kata kalau saya nak pinjam PS5 dekat kawasan perumahan saya type lah, gunalah app ni. Siapa ada PS5 nak pinjam ataupun nak sewa 2 hari, contoh. Kan? Yang ni dalam Google Store. Nama app dia Borrow. Okey, yang ni pula adalah web based. So bila saya search, okey, ini antara 3 apps yang saya nampak dia buat konsep untuk pinjam. Tapi tak ada lagi pinjam barang di store sukan. Sebab saya dah fokuskan tadi, kalau pelajar-pelajar nampak, fokus saya dekat sini adalah masalah di sekolah. Okey, so saya tak perlulah nak fikir tentang orang luar. Saya tak perlu nak fikir tempat lain, saya nak pilih masalah di sekolah saya je. Okey. Alright, so saya pergi balik kat sini. Okey, ini contoh pinjam barang. Okey. Kemudian tengok kenapa saya pilih apps. Boleh je saya nak tambahkan buku kan. Kenapa bagi je, beli je buku. Buku pinjaman log tu, beli je buku baru. Selesai masalah. Betul, tak ada masalah. Tapi kat sini yang kita nak tengok. Okey, satu, kita nak memudahkan tugas guru. Okey, supaya guru-guru dapat sediakan barang yang ingin dipinjam. Contoh, saya nak guna besok. So bila saya dah isi dalam saya punya apps, cikgu yang jaga stor sukan, dia boleh sediakan lah. Nanti dia letaklah dekat luar stor sukan, saya nak pinjam barang tu. Besok saya boleh pergi ambil je. Okey, pelajar pun senanglah nak ambil. Kata kalau saya bersukan dengan kelas 2A kan, contoh saya pagi, okey, Syukri pergi ambil barang dekat stor sukan. So pelajar ni boleh pergi ambil dengan cepat. Dia tak perlu membazir masa untuk menunggu. Automatically menjimatkan masa lah. Dan yang paling penting, ni yang paling best. Bila kita buat apps, dia boleh akses di mana-mana. Katakanlah saya dah balik rumah, baru saya terfikir, besok ada subjek PJ lah dengan kelas 5A. So saya pun terus, walaupun tengah kat rumah, saya tak perlu nak pergi sekolah. Saya terus guna app saya untuk saya isi permohonan pinjam bola dan sebagainya. Okey? Dan saya boleh guna 24 jam. Okey? Saya boleh gunakan dia anytime, 24/7 lah. Alright? Dan yang terakhir, dia memudahkan guru PIC store untuk menyimpan rekod. Yang ni paling penting sekali. Okey, menyimpan rekod ni paling penting. Yang inilah yang saya katakan empathy ni. Okey, saya dah buat kat sini siap-siap. Supaya pelajar-pelajar tahu, bila kita nak buat apps, kita kena fikirkan semua ni. Bila kita nak selesaikan satu-satu isu, kita kena fikir semua perkara-perkara ni. Okey? Alright. So, sebabkan pelajar-pelajar dah mula main di ruangan typing, di ruangan chat typing pula. Saya nak tanya soalan. Okey? Bersedia? Alright. Soalan saya yang pertama. Dalam design proses, ada 4 elemen. Dan saya baru terangkan elemen yang pertama. Soalan saya, apakah elemen tersebut? Terima kasih. Okey, pemenang, kita dah ada pemenang. Sekali lagi, Priti Kanachai. Alright, terima kasih. Zahra Explore, terima kasih. SK Kepung. Okey, SK Kepung ni dia ada 2 tim. Bagus. Hantar ramai-ramai. Okey, betul. Okey, kita dah explore. Okey, kita dalam part explore. Alright, so sekarang ni kita akan masuk part yang kedua. Sebab kita dah fikir tadi empathy semua, kita dah nampak apa semua. Dan sekarang ni barulah kita nak plan. Saya akan bawa ke idea paparan aplikasi. Okey, tapi sebelum tu nampak ni. Saya letakkan pemilihan warna juga. Sebab ini dalam plan lah. Okey, so ni dalam plan. So saya highlightkan kat sini. Okey. Ataupun saya guna yang ni lah, lagi besar sikit. Right, there we go. Tak besar boleh. Okey. So kita nak buat dalam seterusnya adalah berkaitan dengan plan. So pelajar-pelajar boleh lihat bila saya plan benda ni, pemilihan warna pun saya masukkan juga. Sebab saya tak nak saya ambil design suka-suka hati je. Sebab kita nak tengok permainan susunan warna dalam kita punya design. Saya buka keynote saya balik Sekejap Okey. This one. Allah, sorry. Okey. So pelajar-pelajar boleh tengok combination yang color yang saya letak.
So background saya letak color. Design design logo dia saya letak warna brown. Lepas tu saya letak gambar bola tenis, bola sepak, bola rugby dan juga volleyball. So color ni sangat penting sebab kita nak attract orang. Okay, so bila saya masukkan color, nampak kejap saya skip sini, saya nak tunjukkan sini pula. Okay, this one. Okay, so nampak kita jangan pilih color yang sama sebab kita nak kontrakan dia. So ini dalam part plan. So mungkin bila kita buat dalam group nanti, pelajar-pelajar buat dengan kawan-kawan, aku tak naklah warna ni, aku nak warna ni, aku nak warna ni. So kena tengok. Jangan suka-suka hati je. Okey, kawan A minat purple, kawan B minat merah. Purple dengan merah dah pening macam merbah dah. Okey, so jangan suka hati je kita nak combine color tu. Kita kena fikir juga. Kenapa color ni kita nak letak kat sini, kenapa color ni nak letak kat sini. Okey. So now saya pun plan lah. Okey, ini saya punya shape tadi, saya nak gunakan kat sini. Okey, yang shape ni saya ambil daripada sini je. Okey. Alright, so kita nak plan. Macam mana kita nak buat apps kita. So kita akan letak kat sini logo. Tengah-tengah ni adalah logo. Okey, sekejap saya nak tukar pensel lah. Sebab saya tak suka sangat yang ni. Okey, so saya akan letak logo tengah-tengah ni. Okey, so saya tulislah sini logo. So nanti kawan lain pula tolong designkan logo tu. Okay, so bila logo dah tengah-tengah, kat sini adalah nama tajuk, nama apps kita. Nama apps. Okay. Ataupun mungkin pelajar-pelajar nak buat dekat atas. Mungkin pelajar-pelajar nak buat dekat bawah, terpulang ikut kreativiti masing-masing. Okay. Kemudian, ni yang pertama. Okay. So lepas tu apa yang kita nak buat? So yang kat sini kita duplicate je. Tak payahlah kita nak cari shape balik, pergi kat sini, type, font, tak payah. Okay, don't waste your time. What you can do, copy paste this one, duplicate. So duplicate, and tada. Okay, so step nombor 2. Kita buat dia lock masuk kan, kita tulis kan, lock masuk. Kalau nak buat dalam bahasa Inggeris pun boleh. Lock masuk atau daftar. Siapa nak buat dalam bahasa Inggeris tak ada masalah. Siapa nak buat dalam bahasa Melayu pun tak ada masalah. So kat sini ada ruangan lah. Ruangan nama. Okay, kat sini ruangan password. Ni penting lah ni, password. Okay. So kat sini kita tulis login, log masuk lah. Sebab saya buat dalam bahasa Melayu kan. So, bila tekan log masuk ni, ke mana dia akan pergi? Dia akan pergi ke paparan seterusnya. Okay, so paparan seterusnya saya duplicate lagi this one. Okay. Saya duplicate this one. Sekejap saya tekan sini balik, saya duplicate. Oops. There we go. Okay. So sekarang step yang ketiga. Okay, ini dalam kita punya plan. So bila kita tekan lock masuk ni, okay, saya tukar color supaya pelajar-pelajar nampak. Okay. So bila tekan sini, dia akan pergi ke sini. Okay. So apa yang berlaku? So kat sini ada apa? Tadi saya buat tadi dalam saya punya tu, dia ada pilih indoor ke outdoor kan. So kita tulislah kat situ. Pilih sukan. Okay, outdoor, indoor. Okay. Okay. So kat sini kalau pelajar lebih kreatif lagi, kat sini kita dah boleh letak dah sebenarnya pilihan color kita. Okay, contoh saya ambil satu contoh. Katakanlah logo ni saya nak buat warna brown tadi kan. So saya dah buat kat sini logo, saya tekan je saya punya icon this one, pencil, dan saya pergi dekat tools yang kita panggil sebagai fill. Yang badan dia besar sikit ni. Okey, apa yang bestnya fill ni? Okey, saya pilih warna brown tadi. Okey, saya ambil warna brown. This one. Okey, bila saya tap je dekat ruangan kotak square ni, okey. See, dia terus jadi warna brown. So saya tak perlu color manually lah. Saya just tap je. Okay. So tapi yang ni cikgu, tapi yang ni ada kosong lagi. Yang ni ada putih. Jangan risau. Okay. Kita zoom in sikit. So saya bulatkan dia. And voila. There we go. Okay. So dekat sinilah kita nak plan kita punya apps kita. Tapi kena ingat tau, dalam plan apps ni jangan suka-suka hati je. Empathy tu kena wujud. Oh, boleh tak aku letak lock masuk kat sini? Ke aku nak letak kat? Ke saya nak letak kat atas?
ke saya nak letak dekat bawah? Tulisan ni saya nak buat sizing berapa? Ke saya nak buat tulisan saya halus je? Bayangkan ya, okey, saya buka saya punya keynote tadi, kejap ya. Okey. Katakanlah dekat ruangan outdoor ni, saya kecilkan tulisan saya. Saya tukarlah sebab saya tak pakai spek, so saya tak ada masalah lah sebenarnya. Sebab saya fikir diri saya je kan. Saya letak 10. Bayangkan orang yang pakai spek, dia mesti tak nampak. Dia tak nampak lah, ni apa benda yang kecil sangat ni. Okay. Even though saya yang tak pakai spek pun dia tak nampak juga kan. Tapi sebab saya yang buat, saya tahulah. So bila kita nak design tu, kita kena fikir semua ni. Sizing tulisan kita, sizing apa, font kita nak pakai font yang macam mana. Janganlah pakai font yang bersambung-sambung sangat kan. Pun semua ni kena tengok Okay. Right. Saya stop dulu kat sini. Saya nak baca lah kod-kod lah, ada soalan-soalan. Okay, Cikgu Ain, kalau di ruangan YouTube kita ada apa-apa soalan ke? Setakat ni tak ada. Okey. Okay. Saya kalau tak ada ni, saya risau juga sebenarnya ni. Itulah. Kalau tak ada ni, dia ada dua kemungkinan. Maknanya adakah dia jelas sangat? Dua ekstrim. Kan? Okey. Tapi saya harap pelajar jelas lah. Pelajar faham apa yang kita cuba kongsikan, apa yang saya kongsikan. Okey. Dan saya ada baki lebih kurang 10 minit lagi. Okey. So, saya cuba tunjukkan sampai saya buat yang outdoor ni. So, saya pilih yang ni semula. Prototype this one. Okey, saya copy paste. Okey, lepas tu saya buatlah next ni apa. Saya buat macam ni kan. So, kita bolehlah copy paste. Kita buat next ni apa. Sampailah submit. Okey. Saya copy paste dulu. Okey. So button submit saya nak letak button submit saya dekat ruangan sini. Contoh, salah pensel. Okey. Okey, there we go. So saya tulis sini submit. Bukan submit lah sebab saya buat dalam bahasa Melayu kan. So kena hantar. Okey. Jangan gabung-gabung pula. Ada bahasa Melayu, ada bahasa Inggeris. Tak best lah. So bila tekan hantar ni, dia akan terus terima kasih. Contoh. Okay, so ni nombor 4. Ni nombor 5. Ni nombor 6. Oops, there we go. Okay, so kat sini tadi pilih alat sukan kan. Pilih bola, bola sepak, bola tampar, bola tenis dan rugby. Okay, tapi kalau pelajar tak dapat nak lukis, ambil je shape. Macam saya kan, shape tak lawa kan. So saya tekan je shape ni, ambil je ball. Okay, saya type ball. Banyak bola saya jumpa. Tak payah pening-pening. Okay, saya letak sini. See? Ini warna hitam lah. Takkan bola sepak warna biru pula kan. Okay, kita buat warna hitam. There we go. Okay. So boleh susun dekat sini. Okay. Susun kat sini. Okey. Letaklah bola-bola lain pula lepas tu. Okey, kena pilih kuantiti dan sebagainya. Okey. So ini cara untuk kita explore dan juga plan dalam kita punya freeform. Yang paling penting pelajar-pelajar kena ingat. Yang pertama, design proses ni. Okey, tadi saya dah tunjukkan. Design proses ni kena explore dulu. Jangan terus jump to conclusion je. Kita ada masalah nak pinjam barang dekat stor sukan. Jomlah kita buat teruslah ni. Tapi kenapa kita nak buat? Sedangkan benda tu dah ada jalan penyelesaian. Ataupun apa masalah dekat sekolah lain. Okey, contoh kita ada masalah beg berat. Kita dah ada locker dalam kelas, kenapa nak kena tambah locker lagi? Contoh macam itulah. Okey, so kita kena explore untuk dapatkan informasi, untuk kita dapatkan maklumat tambahan sebelum kita pergi kepada jalan penyelesaian. Okey, lepas kita explore baru kita plan. So bila plan ni maksudnya kita pilih kita nak buat cara yang macam mana, paparan aplikasi kita tu macam mana, kita nak color apa, kita nak bentuk macam mana, logo tu paling penting. Kan logo kita bulat ke ataupun huruf sahaja ke ataupun kita nak buat square ke. Okey, alright Cikgu Ain, saya rasa saya dah sampai kepada penghujung.
Okey, ada apa-apa soalan? Okey, ada apa-apa soalan tak daripada peserta pada hari ini? Okey, saya pun akan bacakan soalan jika ada di ruangan YouTube live. Okey, saya Okey. sambil tu saya nak share screen. Sebab saya nampak Zahra Sofian ni tanya cikgu yang kita explore tadi kena hantar ke? Yes. Zahra, bukan Zahra saja, semua pelajar yang part explore tu kena hantar. Sebab apa? Nanti kalau dalam Padlet kita, pelajar-pelajar akan dapat this one. Yang ini. Design Journal. Okay. So design journal ni yang paling penting. Yang design journal ni lah pelajar-pelajar kena masukkan dalam part explore. Katakanlah you ada buat kat freeform kan. So you boleh screenshot the freeform, kemudian letak je gambar screenshot tu dekat sini. Okay, so design journal ni sangat penting lah. Okay, macam ni. Alright. Okey, Syukri ada soalan dekat Zoom. Semua objek kat atas tu apa? Semua objek ke atas tu apa? Oh, this one. Dekat Daripada freeform ke? SK9. Dekat freeform Yelah, sebab saya ajar freeform kan. Yang ni ke maksud pelajar? Kalau pelajar dari SK Sungai Lang, Mungkin Kak. boleh react thumbs up Okay, kalau yes, betul. betul. Okay. Yes, okey. Yang ini adalah ikon-ikon yang pelajar-pelajar boleh guna semasa pelajar-pelajar design dalam freeform. Macam saya beritahu, this one icon untuk pensel, yang ni sticky note, ni contoh sticky note ni sticky note. Yang ini saya guna pensel. Okay, yang this one warna hijau, warna purple, yang ini saya guna teks. Yang this one saya guna icon. Ni saya besar sikit lah. Nampak kan? Yang ni saya guna shape. Okay, sebab saya tak reti nak melukis. Saya memang tak reti melukis sebenarnya. Okay, this one photo icon untuk kita masukkan. Contoh, saya bagi contoh yang inilah yang saya bagikan link tadi. Tada. Okay. So link ni penting bila pelajar-pelajar buat satu-satu perkara kena ada rujukan. Rujukan very important. So kalau pelajar dapat masukkan rujukan, dia boleh meyakinkan juri yang pelajar sedang menyelesaikan masalah yang sangat kritikal. Okey, soalan seterusnya daripada Hasanah Abdul Hafiz daripada YouTube Live. Cikgu boleh tak nak masukkan animasi dalam apps prototype tu? Hasanah, sangat digalakkan. Okay, so maksudnya you nak buat dia punya animation yang bersesuaian lah. Okay, contoh, saya tunjukkan contoh saya punya tadi this one. Kalau Hasanah perasan, saya ambil yang ni lah, yang ni daripada awal. Okay, so yang ni paparan ni kan, contoh-contoh dekat apps iPhone saya tekan je apps ni. Tengok tu, ni animation saya buat. Easy pinjam, tapi saya tak masukkan music background. Kalau Hasanah ataupun pelajar-pelajar lain nak masukkan music background, bila dia keluar easy pinjam, keluarlah music effect. Ceng. Contoh kan, boleh, tak ada masalah. Itu lagi bagus lah, tapi cari yang bersesuaian. Okay. Okey, ada lagi ke soalan? Okay, kalau tak ada, tengok saya gunakan Keynote je pelajar-pelajar. Saya gunakan Keynote lah. Besok benda ni akan diajar oleh Cikgu Ain dan Cikgu Zam. Okey, macam mana kita nak gunakan, nak buat ni apa namanya, link. Bila saya tekan outdoor saya ni, dia pergi ke mana. Kemudian saya ada buat home button. Home button ni untuk apa? Saya tak design ni suka-suka. Saya design ni ada sebab. Supaya bila kalau pelajar orang terbuat silap masa buat pemilihan, dia boleh tekan home button, dia akan back pada yang asal. Macam tu. Okey. Okey, ada permintaan di Zoom punya chat. Cikgu boleh tunjuk video lagi? Boleh tunjuk video lagi. Video mana Video prototype yang awal-awal tu ke? Yang masa... Oh ya, yang prototype tadi kot. Oh, prototype tadi. Okey, kejap Yang ni one. Okey. Saya cuba, okey.
Macam itulah. So the idea is there. So pelajar-pelajar brainstorm dengan kawan-kawan, dengan guru, minta tolong ibu bapa pun boleh minta tolong guru-guru. Keluarkan sebanyak mungkin masalah yang ada, pilih apa masalah yang untuk kita selesaikan. Okey, kemudian macam saya beritahu tadi lah, masa nak buat pemilihan tu, apa justifikasi pelajar-pelajar. Kenapa pilih A, kenapa pilih B, kenapa pilih C. Macam tu. Okey. Ada lagi satu soalan dekat Zoom. Untuk pertandingan ni wajib guna keynote? Oh, betul. Didi Shah, sebenarnya anda telah menjawab soalan anda sendiri. Wajib. Okey. Alright, okay. So saya akan share saya punya slide moderator ni. Okay, sama-sama Cikgu Ain share tu, saya nak ucap terima kasih sekali lagi pada semua pelajar-pelajar yang bersama. Bukan hari ni je tau. Kita ada esok, lusa sampai hari Jumaat. So tolong pastikan momentum anda kekal sampai ke hari Jumaat dan ajaklah kawan-kawan lain untuk join juga untuk sertai kita punya pertandingan ni. Dia sangat menarik, kita tak tahu apa hadiah yang menanti anda. Okay, alright Cikgu Ain. Okay. Alright, tadi kita dah selesai untuk question and answers punya session. Alright, so sekarang kita akan ada group foto lah untuk bagi yang berada dalam Zoom. Okay, saya harap semua saya bagi masa sikit untuk buka kamera masing-masing. So kita akan have a group photo. Saya nampak Cikgu Sarata dengan anak-anak pelajarnya. Oh, terima kasih Cikgu. Terima kasih banyak-banyak. Cikgu Didi Shah rupanya. Saya ingat pelajar nama Didi Shah ni, Cikgu SK Pauh Jaya. Berapa orang tu, Cikgu? Satu, dua. Oh, dua orang. Terima kasih Cikgu SK Pauh Jaya. On camera. Cikgu SK Kepong bersama anak muridnya. SK Kepong ni ada dua device ni. Mungkin satu kat rumah kot. Khayal Shri. Dengan parents ke dengan cikgu tu? Terima kasih pada yang hadir pada petang ini. Alright, so kalau ikut paparan saya ni kita ada 3 skrin lah. Ada lagi tak yang masih nak buka kamera? On camera. Okay, saya bagi masa dalam seminit lagi. Okay. Lamanya seminit, 30 saat je. Seminit, 30 saat Okay. Kot lah kan ada yang nak pakai tudung kan. Tadi macam, okay, alright. Oh, comelnya saya nampak ada cikgu dengan student dia. So cute. Okay, alright. So, okay, senyum sahaja ya sepanjang paparan ini. So, saya akan screenshot saja. Okay, saya akan screenshot paparan yang pertama. Okay, ready. 1, 2, 3. Alright, paparan pertama Sungai Elang ni dan ramai ni. Saya harap SK Sungai Elang ni dihantar semua okay, penyertaan. paparan kedua. 1, 2, 3. Alright. Okay, next paparan yang ketiga. 1, 2, 3. Alright. Okay, so done. Okay, saya akan share balik. Okay. Alright, so kita dah selesai group foto. Okay, seterusnya kita minta jasa baik semua yang hadir pada hari ini untuk sama-sama scan QR code untuk presenter feedback which is Syukri Sulaiman. This is memang really short one, mungkin 2 minit sahaja. So saya bagi masa kepada para peserta hari ini untuk scan ataupun screenshot untuk bagi feedback lah untuk presenter kita pada hari ini. Okay. Alright. Okay, tentang workshop submission ataupun macam mana kita nak submit lah ni kan. So ni adalah dia punya flow lah. Setiap pasukan perlu menghantar 3 bahan utama. Pertama, portfolio dalam format EPUB yang mengandungi dokumentasi berdasarkan design thinking framework, explore, plan, build, evaluate dan juga prototype idea macam tadi yang ditunjukkan dalam video APLS Syukri. Cikgu Ain, minta maaf, ada pembetulan untuk yang pertama tu portfolio kita dalam bentuk keynote
Oh sorry, Ada okey, typo okey. sikit kat sana. Pembetulan untuk bahagian yang pertama tu portfolio dalam format Keynote yang biasa yang tadi journal tadi itulah yang ditunjukkan oleh Syukri tadi. Okay, and then file prototype apps dalam format file Keynote. So tadi ada soalan cakap wajib ke pakai Keynote, jadi dekat sini menampakkan wajib lah untuk kita pakai sebab nak menggunakan animasi Keynote dan juga aplikasi berkaitan untuk pembuatan prototype. Dan yang ketiga, video pitching berdurasi selama 3 minit untuk terangkan idea dengan lebih jelas, berstruktur dan untuk gabungkan visual, audio dan teks untuk menyampaikan konsep dengan mudah difahami. Alright, jadi ini pula adalah QR code untuk membawa kepada pelantar delima kita, Digital Educational Learning Initiative Malaysia, which dekat sini juga kita ada pensijilan Apple Teacher. Kalau kita belum aware lagi kan, sebenarnya ada satu tab di mana dia membawa kepada pensijilan Apple Teacher yang berada dalam website Apple Education Community. Alright, okay. Dan dekat sini pun ada pautan APL Malaysia juga dekat RD Apple tu, dekat paparan yang seperti screenshot yang telah ditunjukkan. Alright, so inilah paparan website Apple Professional Learning Malaysia. Alright. Dan juga ada Apple Student Resources di Delima untuk rujukan murid-murid. Sebenarnya guru-guru pun boleh tengok untuk kita tengok macam mana kita nak ajarkan kepada murid-murid kita kan tentang berkaitan dengan aplikasi Apple. Okey, dan juga Apple Learning with iPad pun ada di dalam pelantar Delima. Alright, so this adalah QR code lah untuk stay connected with APL Malaysia. So ni adalah QR. Jadi bolehlah screenshot atau tangkap gambar macam mana untuk kita untuk simpanan kan. So lepas ni pun still boleh scan. Okay, untuk next attendance link. Okay, pertama ni adalah Google Form tentang berkaitan dengan kehadiran sesi 1 hari ini. Jadi pautan akan dibuka sehingga penyertaan ditutup pada 31 Julai 2025. Jadi bolehlah peserta scan. Okay, dan saya lihat dalam YouTube live pun tim APL Malaysia pun ada kongsikan link. Jadi kalau yang tak dapat scan boleh tengok link di ruangan live chat. Memang ada dekat situ. Dan itu sahaja pada petang ini dan saya ucapkan terima kasih banyak kepada peserta-peserta yang bersemangat, yang involve dan yang bertanya soalan dan juga tahniah juga kepada penyampai kita pada hari ini iaitu APLS Syukri atas penerangan yang sangat jelas berkaitan dengan sesi yang pertama. Jadi itulah itu sahaja daripada pihak kami. Mohon maaf andainya ada silap dan salah. Dan harap semua enjoy dan dapat menyiapkan prototipe dengan baik dan menyertai pertandingan yang akan dibuka sehingga tarikh tutup yang telah ditetapkan. Terima kasih semua. Cikgu Ain, sorry. Saya perasan ada kod kehadiran tak tadi? Takut nanti saya rasa cicik ke tu. Oh ya? Ada tak kod kehadiran tadi? Dalam slide ada jap kod kehadiran. Sebab saya rasa macam tak nampak kod kehadiran tadi. Oh, dia duduk dekat dalam ni. Oh, sorry. So Tak, itu lama kod. Saya bacakan nanti Cikgu Ain tolong typekan. Jadi semua orang boleh tengok. Masukkan dalam satu slide lah. Tambah add slide lah tambah add slide je. Minta maaf mungkin apa ni kita tercicir slide yang tu. Kehadiran, saya bacakan kod untuk hari ni. Alright. AEM huruf besar semua. AEM dash 758025. 758025. Alright, nampak ke? Saya besarkan sikit lah besarkan. Saya typekan juga di ruangan chat. Mohon peserta jangan kongsikan kod ni di grup Telegram ya. Kalau sesiapa yang inginkan kod kehadiran, minta mereka tonton semula sesi rakaman dan dapatkan kod daripada sesi di rakaman lah. .025 AM 758025.
Alright. Okay. Okay. Ni Alright, ikut thank kita you Cikgu pada hari. Ain. Minta maaf ya, saya terlepas pandang juga yang ni. Okay, jadi dekat Tak YouTube apa. live pun team APM Malaysia ada share dekat ruangan live chat. So boleh rujuk juga dekat situ. Kod yang sama. Alright, Cikgu Samsila sama-sama. Okay, rasanya boleh rujuk di live chat lepas ni. Boleh nampak dekat situ. So ya. So ada apa-apa tambahan tak daripada pihak urus setia? Mungkin ada